नै दिंखियाफोराबो बिराद गेले गेले जाफैदों दिंखिया नै गेले गेले दिंखिया जादों नै नै बेफोरे गेले गेले दिंखिया दङ नै दैया लोमला जोब्बाय दंगआ लोमजोब्बाय दैज्लां गेजेर बायदि नांबाय ओइ बेयाव जोङो खखा सादों दायो जोङो खखाखौ नायनो थांगोन ना नों दोनना नाङाखै नै साना जादों नै ना हमनो फैग्राफोरा दायो जोङो खखाखौ नायनो थांनोसै जोङो खखा सादों स' नै बेहाय जोङो खखा सादों
khokha nai de pe munse are are baba nai de munse bo khokha munne khokha dongo wow ei ni mo sangra bodeng jeng ya to dai jeng nai ni se khokha ko Oh, Zibu masih nama dengan Hone. Berani ni? Ayo, hai. Ini. Zibu nak usia? Zibu. Berani ni yang ke? Oh, ni. Bukan sang. Satu, satu. Nenyi. Ayo, Zibu. Wah, mun madu matu. Wow. Ah, Zibu asyik siap siap. Oh, Zibu tiada dengan Hone. Nasi be. Hmm. Ini dia, tak apa langsung ni. Nai Zibu kerbau ni, nai. Masih boleh biar. Oh, dead. Nai kerbau. Kau nong semua kau kau naik kau ni ni, bercana apa dengan ni? Bercana ciri na zai pura pura naik ni. Hey bercana ni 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 ni, naik bercana ni. Beri. Ini. Jaga ni ngemis. Iya. Siapa hendai kau? Mister. Mister desa. Mister. Ada siapa kau? Ayo nang ale di musio deh jatren ya. Puri ale, na menjapai. Ya pura pura nani ya. Ndi, ini kukun. Si buki-buki saya dulu itu ayah. Oh, tuh ini kok. Mereka ikut urdu. Sangat dikai lah. Mana saya menem, Mbak? Mista kesak. Saya menem. Mista desak, Mbak. Tapi ini ayah ini cikok kacau. Ayo, ayo, ayo mencium naya. Ayo, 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 ayo. Zibus. Hey, Zibus. Hey, dia mencium khokha. Mencium khokha dong. Wow. Sudung belakang nalar kait pisau tangan. Nee, ini naya. Belina. Belina. Oh, maba cek dong. Hey, tung bau so. Renai ni mencium bau belina aku. Bukan. Cubai. Oi ba. Tiakina. Tiakai. Tiben tiakai. Tiakai ni. Akro gara ne thang. Bukar nang ngun ba. Oh. Ar masir ba. Oi ayo. Ar masir beli na ho nai. Sana masir ni sana masir bukar ni. Eh ni beti bai ni ya. Ni beti ni. Ni beti ni. Oi mana? Ma ba thari. Ni kelan na da baba. Man lan na kelai phagi de na kelai. Biasa mun bai de ko mun nan mun nan ne ya. Ini mak ke dia sebab. Teman, macam ni ya. Jadi dari kokak saya jadi bigger na. Dari mana orang orang yang jenis ini. Dari zaman tu ni dah mati dah. Ang kanjeng din yung pokasa ba eh? Lamlat sa bayat nang lah, nang stay! Chow da! Hello! Bay, sila mali? Maya! Berlina na mo, sa ane! Berlina man yung bay! Berlina, pray, pitigiri na! Singgi na, baca na. Baca na. Ab jatuh kembali deh, buat jatuh. Pitigri, naya. Pitigri. Beli nafsha. Siapa sih panang tu? Baca na, uji lodo. Lodo. Kita tar.